O tana eh, ama tana ano sino? No, not to be here. Do you want to try this one on him? Yeah, sure. I can try first. Yeah, sure. Everything is fine. Come on. Cover dulu, charge bateri. Kejap lagi nak jaga Fatih, ayah, atuk. Dah. Ada dia tu. Kereta nak naik. Surai. Gambar gini pun dah cantik. Aku duduk. Aku dah okey dah ni. Macam kita nak Manchester. Kenapa kereta tu? Tu. Mount Bully. Bawang mula. Kereta banyak bawang-bawang ni, Fatih. Kereta tak larang naik atas lah tu. Terima kasih orang bawang ni. Wah. Video dah buka dah. Ambil gambar sekarang shuttle bus untuk village sekarang village. Thank you.
Sedang ski. Kita dekat Bangula. Hari ini adalah kita di Australia. Besok hari keempat kita akan belajar ski lesson. Dah bayar dah ada ski lesson. Boleh ajak Atir buat snowman. Kena bayar dalam tangan ni. Really, really, really stop here. Kali memang tak ada.
Yeah. Dah jauh-jauh macam ni, senang ke nak deploy Wi-Fi? Kena call yang ni, tak boleh phone lah. Jatuh eh. Hati jatuh. Ha, tengok lah Liza. Oh, tengok. Aduh. Jimmy. Patin. Oh, apa? Ya Allah. Ha. Oh, special lah ni goreng. Ni goreng special. Oh, apa? Kocok. Ada beli dia punya ni? Oh, ni. Raspberry. So hari ini kita dah sewa ski set. Hari ini kita akan ambil lesson. Thank you.
dah tengah fikir macam mana nak turun slope ni. Ya tadi. It is very nice. To actually ski. Yeah. Morning. Dan kalau ada ski yang datang lagi ya. Tapi ready. Sekarang dah boleh ski. Banyaknya asap awak isap rokok. Akhirnya dapat duduk kat tempat yang tak sejuk sangat. Dekat atas tadi berangin, berasap semua. Memang habis terilah. Bau apa ni ya? Bau. Tapi memang best lah. Dah turun bawah ni. Tapi tadi seram gila. Masa kat atas dengan kena marah lagi. Baik tak ambil video tadi tu, kalau ambil lagi kena bangga. Kena sabun tak? $2 for 10 minutes. Ada sabun tak? Sabun ada 10 cent. Quieto. One, two, three. Jalan orang. So hari ni plan kita nak pergi Opera House dengan Sydney Bridge. Mungkin besok pergi zoo insya-Allah kalau ada rezeki. Cuci kat sini kurang sikit-sikit. Okay.
looks like. Hold on, I need it there. Motosikal red tu yang paling best tu. RM10. Awak eh? Bridge je. Di mana? Di laut. Ya. Saya turun dulu eh. Toilet. Fatih. Dua. Tiga. Tangan atuk tepi. Empat. Lima. Tu tengok atuk. Atuk. Atuk kan ambil. Tengok penyet. Wan. Tiga. Empat. Bek jatuh, bek jatuh. Pergi. Go. Abang yang datang sini ya, eh. Siapa ni? Siapa? Dia t-shirt ni tu. Tengok jalan dulu, eh. Tapi tak boleh lama ke tu? Fatih, bapa? Fatih. Fatih.
Saya nak cari sini yang pilih. Hey, ya. Ya. $45 besar ni. Eh, bulu kanguru lembut gila. Letak kat depan rumah kapet. Okey tak? Okey lah eh. Jom. Halal. Halal. Jangan, jangan. Ha? Market City. Market City, ini market. Saya nak tahu. City. Coriander. Ha, mungkin lah hotel ni tu. Have you parked your car legally? Australian, Bosnia, Herzegovina, ni apa? Australian, Bosnia and Herzegovina Islamic Society.